yang nak saya bicarakan ialah Al-A'raf ayat 187. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Oh, sudah ada pertanyaan zaman Nabi tentang bila kiamat. Tidak hanya sekarang. Zaman Nabi sudah ada orang bertanya tentang, oh Muhammad, when is doomsday? Sudah ada orang bertanya kepada Nabi SAW, bila akan berlaku kiamat? Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka bertanya kamu tentang sa'ah. Sa'ah itu hari kiamat. Mereka bertanya kamu tentang hari kiamat. Ayyana mursaha. Ya Muhammad, ayyan, bila dia akan berlaku? Qul, berikan jawapan. Tell them, inform them. Innama ilmuha 'inda rabbi. Ilmu tentangnya Allah saja yang tahu. Kau Maya tak tahu, Kasim Ahmad tak tahu, Jebon tak tahu, Jin tak tahu, Jibril tak tahu, hatta Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam juga tidak mengetahuinya secara ijma'. Yang tahu tepat bila berlakunya hari kiamat, ilmuha 'inda rabbi, ilmu hanya di sisi Tuhanku, hanya di sisi Allah. Itulah akidah kita yang tak boleh diubah-ubah. Oh, tarikh hari kiamat tak ada siapa boleh tahu, tak ada siapa boleh tahu. Habis Dr. Daniel, apa yang kita boleh tahu? Tarikh tentang datangnya hari kiamat, tarikh tepat-tepat berlakunya hari kiamat, tak ada siapa yang boleh tahu. Habis apa yang kita boleh tahu? Yang kita boleh tahu cuma dua perkara. Tanda-tanda kecil dan tanda-tanda besar kiamat. Full stop. Tanda-tanda kecil artinya the minor signs of kiamat, dan tanda-tanda besar bermaksud the major signs of kiamat. Itu kita boleh tahu berdasarkan Al-Quran, berdasarkan As-Sunnah. Tarikh tepat berlakunya hari kiamat, Allahu a'lam bishawab. Itu akidah kita yang wajib kita imani. InsyaAllah. Clear? Tuan-tuan dan puan, sekejap nanti kita berikan beberapa contoh tentang tanda-tanda kecil. Tapi yang hendak saya perbesarkan ialah tanda-tanda besar. Sebab kita sedang menghampiri era tanda-tanda besar. Apa buktinya? Itu yang hendak saya bicarakan sekejap nanti. Dajjal dah hampir. Imam Mahdi pun hampir. Nabi Isa pun hampir. Apa buktinya? Akan kita berikan dalilnya sekejap nanti, InsyaAllah. Tapi sebelum itu, nak menjawab satu pertanyaan yang ramai orang bertanya. Alam dah cantik, bunga ros pun cantik, tiba-tiba mengapa Allah nak hancurkan segala-galanya? Semua dah cantik, semua comel, tapi Allah nak hancurkan buat apa? Mengapa ya Tuhan? Orang bertanya. Tapi kalau ikut di sudut simbolik, kita boleh faham. Kita masuk rumah baru dah cantik. Jarang jumpa orang masuk rumah yang sudah cantik itu, dia tak robohkan sedikit untuk dicantikkan lagi. Mesti nak renovate, mesti. Nak renovate, mesti. Masuk cantik rumah you. Bilik ni tak apa dah kemah. Kita tumbangkan ujung sana, kita buat lagi. Dapur ni rasanya tak begitu hebat, kena tambah sikit lagi. Depan ni gate dia tu tak kemah, kita mau gate yang lain sikit. Nak tambah dengan LED pula, ada elang di depan dia. Semua tak kemah, padahal elok dah, tapi tak elok lagi. Allah cipta alam ni sebenarnya elok, tapi tak sempurna. Maka Allah nak menggantikan alam yang sementara yang tidak sempurna ini dengan satu alam baru yang lebih baik. Maka itu yang Allah beritahu berdasarkan Al-Ankabut ayat 64. Allah berfirman, "Wa ma hadhihi al-hayat ad-dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun." Hidup di dunia ini tidak lain melainkan permainan dan kesukaan saja. Banyak kali Allah sebut begitu. Hidup di dunia ini permainan saja, macam olok-olok. Hidup di
sana Allah kata hayawan. Ini bahasa Arab, hati-hati bila mengaji. Jangan silap. Jangan sebut lahiyal haiwan. Itu haiwan tu macam rimau. Ini bukan haiwan. Haya. Dia kena sebut. Sebut jelas. Tanda atas. Hayawan. Bila sebut haiwan, dia berbeza dengan hayawan. Haiwan, binatang, hayawan. Itulah kehidupan yang sebenar. Yang kita ini sekarang bukan sebenar. Penuh tipu daya. Penuh tipu daya. Ada orang tertipu dengan merasakan, kalau saya ni Allah benci, takkanlah saya kaya. Ni saya kaya ni semua boleh saya miliki sebab Allah sayang kat saya ni. Sebab Allah sayang kat saya ni, saya senang dan saya kaya. Dia tak sedar, Qarun lagi kaya. Tapi Allah kutuk, Allah nak laknati Qarun. Sebab Allah sayang kat saya ni, saya kaya. Tapi Qarun lagi kaya. Sehingga ada orang temui harta di kok dia, nama Qarun juga naik di sebuah harta Qarun. Qarun bukan kat Mesir, dia betul kat Mesir. Apa kaitan dengan kok dia? Qarun kat Mesir. Kami temui harta benda dekat kok dia. Nama Qarun pula naik. Harta Qarun, dia juga dapat nama. Ini kok dia. Orang tak kata kok dia punya, Qarun punya juga. Kaya sungguh dia. Jadi kekayaan Qarun tidak menguntungkan Qarun di sisi Allah. Maka ada orang tertipu dengan mengatakan, ai kaya mesti sebabnya Allah sayang. Sebab itu Allah berikan harta pada ai. Kita silap. Qarun lagi kaya, tapi Allah tutup dia. Dunia kita dipenuhi tipu daya. Ada wanita minta maaf. Oh, laki-laki sesiasa atas SMS. Are you married, sis? Not yet. Still single? Yes. Can I be your date? Dia artinya buat tamar kan? Dekat puasa ni, Yusuf Taib ada tamar dah. Dia tak boleh bagi Yusuf Taib lagi. InsyaAllah. Ada wanita tertipu. Yes. Laki-laki suka kat air. Kalau tengok kat air, bisa tengok 2-3 kali. Mesti air ni ada aura lah, somebody special lah kot kan. Ada kod-kod. Penuhnya tipu daya. Sebab itulah kita nak berhati-hati dengan alam yang sementara. Sebab itu Allah keluarkan ayat ini. Allah mengatakan dunia ini lawak jenaka je. Main-main ni lah. You rasa dia nak tahan lama, dia hancur. You sayang semua kat dia, kita akan hidup sehidup semati. Rupanya kita hidup, dia mati. Kita akan hidup lama insya-Allah. Sebab apa? Kita makan vitamin yang terbaik di dunia. Tiba-tiba makan baru sekali mati juga. I ni pakar jantung tau. I pakar jantung. I cardiologist, you know, cardiologist. Mana boleh I sakit jantung? Tiba-tiba pakar jantung masuk IDN. Sebab jantung dia rosak. Dalam masa seminggu dia mati. Cause of death, heart attack. Pakar jantung dapat sakit jantung. Dia tertipu, dia merasakan, I pakar jantung. I tak mungkin mati disebabkan jantung. I pakar jantung. Dia mati sebab jantung. Dunia menipu daya kita. Sebab itu set kita dengan betul, supaya kita tak tertipu dengan dunia yang sementara ini. Sebab itu Allah mengatakan, yang sebenarnya, kehidupan yang sebenarnya bukan di sini, tapi di sana. Kehidupan di sana itu hayawan. Hayawan. Kehidupan yang sebenar-benarnya. Jika masuk syurga, bayangkan, kecantikannya mata tak pernah melihat. Tak boleh bayang. Sebab mata tak pernah melihat. Kita pergilah makan di luar negara, singgah satu tempat, Allah menghijau, bawahnya sungai, rasa tenang sangat, rasa damai sangat. Tapi di sana lagi cantik, lagi damai. Hati tak pernah merasa. Kita kadang-kadang terasa damai sangat. Kadang-kadang duduk, Allah rasa damai sangat. Tapi di sana lagi damai. Hati tak pernah merasa. Itu syurga. Dan kita rasa damai sangat,
Jangan tipu kita, jangan kita tertipu dengannya. Belum lagi kedamaian hakiki. Sebab di sana hayawan. Itu poin kedua. Clear, tuan-tuan dan puan-puan? Saya sebutkan tadi bahawa selepas kita faham benda asas tadi, kita tak tahu tarikh akan berlakunya hari kiamat, tapi kita boleh tahu tanda-tanda kecil dan tanda-tanda besar. Dan antara benda yang kita juga boleh tahu ialah tentang kita ini berada di fasa masa keberapa. Itu kita boleh tahu. Ukuran secara umum, inilah hadisnya, riwayat Imam Ahmad. Saya terjemahkan secara cepat. Fasa masa yang orang Islam akan lalui ada 5. Ini kita bincang di halaqah episod keempat. Umat Islam akan lalui 5 fasa masa. Fasa yang pertama, fasa An-Nubuwah, era kenabian, memakan masa lebih kurang 23 tahun. Era ketika Nabi SAW masih hidup, belum wafat. Itu era pertama, An-Nubuwah, telah pun selesai. Era yang kedua ialah era khilafah ala minhajin nubuwah, iaitu era Khulafa Ar-Rasyidin Al-Muhdiyyin, telah pun selesai, memakan masa lebih kurang 30 tahun. Era yang ketiga Nabi sebutkan sebagai era mulkan awad. Maksud mulkan awad, era pemerintahan zalim. Maksudnya selepas Khulafa Ar-Rasyidin, era Khulafa Ar-Rasyidin tamat, lahirlah pemerintahan Bani Umayyah, Bani Abbasiyah. Lahirlah pemerintahan di bumi Spanyol, Andalus dan lain-lainnya. Nabi namakan era itu mulkan adhan, era pemerintahan zalim. Maksudnya pemerintahannya tak seperti zaman Nabi, tak seperti zaman Khulafa Ar-Rasyidin, tetapi pemerintahannya masih mendaulatkan syariat Islam, tetapi ada kelemahan dan kekurangan. Itu maksud mulkan adhan. Syariat masih didaulatkan, tapi dengan kelemahan-kelemahannya, sehingga di penjuru-penjuru tertentu nampak sangat kelemahan dan kezaliman. Di era inilah sebagai contoh, cucu Nabi SAW, iaitu Husain, dibunuh. Di era ini, di era mulkan adhan. Di era ini juga Mongol dipimpin oleh Hulagu Khan datang menghancurkan bumi Baghdad di Iraq. Di era ini, ketika umat Islam sedang cuai lalai, Hulagu Khan membawa Mongol menghancurkan bumi Iraq, khususnya di Baghdad. Dia berlaku di era ini sebab pemerintahan ketika itu adhan, zalim, cuai, walaupun masih menjadikan syariat berada di